هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى. Tuan-tuan, tak ada jalan selamat. Sebab tu mengaji agama ni Quran dan Sunnah. Hang mufti, hang tak mufti, hang cakap tak sama dengan Quran dan Sunnah, tuan-tuan bangkit, tuan-tuan bagi tahu. Ustaz, dalam hadis kata macam ni. Pasal apa ustaz kata macam tu? Abang ada. Walaupun tuan-tuan hadir kuliah saya, jangan tuan-tuan anggap apa saja yang saya kata wahyu Tuhan. Bersandarkan dalil kita pakai. Kalau pakai pendapat sendiri kita tolak. Hang mufti kan, hang syekh, hang imam ke, hang tak imam, sama dalam masalah ini. Kerana yang kita daulatkan ialah Al-Quran dan Sunnah. Itulah bezanya pengajian Ahlu Sunnah dengan pengajian orang yang tidak Ahlu Sunnah. Teras pengajian Ahlu Sunnah ialah Quran dan Sunnah. Kita kata bila Tok Syekh tu dia sebut dalil kitab dan sunnah, kita kata sami'na wa ata'na, dengar dan patuh. Bukan pada Tok Syekh, kepada kitab dan sunnah. Kalau dia bagi pendapat tak sama dengan Quran dan sunnah, satu hari saya duduk mengajar, tuan-tuan gelong saya mengajar, kok nampak ringgit lebih kau jadi pening. Tuan-tuan jangan ikut. Ikut Quran dan sunnah. Quran dan sunnah tak boleh silap. Saya ke siapa boleh silap. Maka tak ada ketaksuban bagi orang ahli sunnah melainkan Al-Quran dan sunnah. Itulah bezanya pengajian yang kita nak dengan pengajian hak duk pegang gambar Tok Syekh, duk sebut nama Tok Syekh, gantung gambar Tok Syekh di rumah, gantung di dinding. Berkatlah rumah hang, lawa nampak tu guru duk ada dinding, tak ada. Berkatnya dengan qala Allah dan qala Rasulullah, bukan dengan bergambar siapa-siapa. Beza kita. Bezakan hal itu. Demikian itulah para sahabat. Sehingga Umar bin Khattab, Umar, lau kana nabi ba'di lakana Umar, kata Nabi, jika ada Nabi selepas itu, aku ni tentulah Umar. Tetapi apabila Umar naik memerintah, Umar kata in ra'aitumuni i'wijajan faqawwimuni, jika kamu tengok aku salah, perbetulkan aku. Ada hak perkerah pun, tak patut dia cakap macam tu. Kalau hang salah aku perbetulkan dengan pedang ni, kata. Kalau hang salah aku perbetulkan dengan pedang ni, kata. Umar tak kata, hang siapa? Abang mai? Hang tahu tak Nabi kata apa aku? Nama tak buat keluar buah tu. Ustaz ni tak, hang tahu tak? Dia ustaz, dia duduk mengaji Mekah 20 tahun dah, ingat siapa? Ha, tu kita. Umar kata alhamdulillah, kerana ada orang yang membetulkan Umar dengan pedang. Ada wanita menegur Umar ketika berucap. Nabi Umar kata sadaqatil mar'ah. Benarlah wanita berkenaan. Tak ada dalam Islam ni memberikan ismah, memberikan kemaksuman, melainkan kepada kitab dan sunnah sahaja. Yang silap hak mengaji ni, dia maksumkan tok guru, dia maksumkan pimpinan dia, dia maksumkan ketua kumpulan dia. Ketua kumpulan tak kira lah apa je, lalu apa saja yang pimpinan dia kata, dia kata yang tu lah betul, kita tak boleh buat yang lain daripada tu. Tu salah. Kitab dan sunnah sentiasa betul. Manusia datang dan pergi, kitab dan sunnah kekal abadi sehingga hari kiamat. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله.